Sampai Kela camp 3 jam lebih daripada Kuala Tahan, Taman Negara. Nak angkut barang, kemah kita di hujung sana. Kita terpaksa melalui titik ni surau, tapak kita hujung berapa pokok sana. Rumah dalam view sungai. Malam tadi hujan lebat, tapi air bolehlah nak turun. Arus laju sikit, dia dalam sikit lah. Dalam pun paras, tak sampai lutut. Sini tak ada kepala air. Owner tu cakap tak ada kepala air sebab kita di hulu sungai. Di hulu sungai tak ada. Atas sana, latar lembik. Tu campsite kita. Campsite nak duduk dekat pondok-pondok tu pun boleh. Yang sejuk lah. Tempat menarik. Memang sesuai. Memang best. Alah, Anya lah. Anya. Lele batu kakak lah. Boleh dek. Okey, tempat kita dah settle. Main dah balik. Just a canvas.